Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera. Welcome to my channel. Hari ini saya nak kongsi resepi kuetiau kung fu atau dalam bahasa Inggerisnya kung fu flat rice noodle. Sebenarnya kuetiau kung fu ni nama dia bukan kung fu tau, nama dia kung hu. Dalam bahasa Cina, kung hu tu maksud dia berkuah. Tapi kung fu pun kung fu lah. Untuk resepi penuh boleh juga rujuk dekat bahagian description. Jom kita mula. Bahan-bahannya, bawang putih, bawang merah, halia. Halia kalau tak ada pun tak apa. Garam secukup rasa, serbuk pati ayam. Cabai burung, tomato, cabai merah. Tapi cabai merah kalau tak ada pun tak apa. Sawi, baby corn. Ini ikut suka nak budang ke ayam ke. Seterusnya, kuetiau, telur. Untuk kuetiau ni, seelok-eloknya satu hidangan kuetiau, satu telur. Baru sedap. Air dan air bancuhan tepung. Tepung pun dah mendap. Okey, ini cara buat kuah dia. Bila minyak dah panas, masukkan bawang putih, bawang merah dan halia tadi. Masak sampai garing. Bayang kalau betapa dekatnya kamera tu sampai nampak minyak melantun-lantun. Cik baik buka muka kita. Kalau tak mau ada tiga lubang hidung. Bila dah garing dan naik bau, boleh masukkan air. Air tiba-tiba hilang bunyi sizzling. Lepas tu masukkan cabai burung. Ni terpulang lah kalau nak pedas bubur lebih. Ini sebab saya masak untuk anak-anak sekali. Diorang tak makan pedas. Masukkan juga isi ayam dengan sotong. Lepas tu biarkan dia masak sampai ayam tu betul-betul masak kan dengan sotong tu. Macam tak on api kan? Senyap je kuali ni. Dah lama sikit boleh masukkan fish ball dengan baby corn ya. Baby corn ni kita masuk dulu sebab dia sayur yang keras. Saya kalau buat kuetiau kung fu ni wajib letak baby corn sebab dia ada aftertaste yang sebati dengan kuah tu. Okey, boleh masukkan garam dengan serbuk pati ayam. Ini pun terpulang kalau nak pakai serbuk pati lembu ke, serbuk pati unta ke boleh je. Okey, boleh tambah air. Lepas tu masukkan cabai merah. Yang ni pun tak wajib ni saja nak bagi color cantik je. Sekarang masukkan air bancuhan tepung. Kalau nak kuah dia jernih guna tepung jagung, tapi saya guna tepung gandum. Last sekali baru kita masukkan tomato, sawi dengan udang supaya udang dengan sawi dengan tomato ni tak overcook. Masak je sampai kuah dia pekat. Kalau agak-agak lambat juga dia nak pekat kan, jangan tunggu lagi lah, nanti sayur cair. Sayur cair pula. Ya Allah, sayur layu. Jadi tambahkan air bancuhan tepung. Masak je sampai kuah dia pekat. Dah betul-betul pekat, lepas tu bolehlah tutup api. Tu je. Okay, kita pergi ke next step teruslah. Ini kira dah settle. So yang seterusnya cara kita nak buat dia punya kuetiau tu. Pecahkan telur dalam mangkuk, bubuh garam sikit, lepas tu kacau-kacau-kacau macam tu. Lepas tu bubuh kuetiau. Kuetiau ni kalau nak sedap, kita gunakan satu biji telur untuk satu hidangan kuetiau. Maksudnya satu orang punya hidangan tu satu biji telur, baru dia sedap. Kacau betul-betul biar telur tu menyelaputi semua kuetiau tu. Sorry, bahagian ni gelap sikit video dia sebab masa tu tak boleh on flash. Kita masak dia macam telur dadar tau. Bila dah agak garing, bahagian telur je tau garing. Bukan kuetiau dia tu. Boleh terbalikkan. Siap! Masukkan kuetiau dalam pinggan atau mangkuk dan tuang kuah tu semua.
Okay, thank you for watching. Selamat mencuba semua. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum. Bye.